Univif Bio4Care, kesihatan adalah anugerah yang tidak ternilai. Jaga kesihatan dengan makan yang seimbang, bersenam, dan mendapatkan rehat yang secukupnya demi kesejahteraan hidup. Makanan tambahan yang penuh dengan nutrisi. Penyelesaian semula jadi dengan pelbagai ramuan hebat untuk menangani isu kesihatan masa kini. Minuman botani campuran berry dengan ekstrak kurma. Ekstrak sea buckthorn. Diformulasi di Amerika Syarikat dan dipertingkatkan oleh Univif by Quantis Technology. Produk Univif Bio4Care, tiada warna dan perisa tiruan, bebas gluten, tiada campuran bahan pengawet dan sesuai untuk vegetarian. Univif Bio4Care menawarkan penyelesaian semula jadi untuk mengatasi diabetes dengan cara semula jadi. Membantu dalam proses pemulihan kesihatan buah pinggang. Mengekalkan paras tekanan darah pada tahap normal dan meningkatkan kesihatan jantung yang berpunca daripada kehebatan alam semula jadi. Bio4Care adalah makanan tambahan yang unik yang digabungkan dengan kuasa Univif by Quantis Technology. Dengan campuran bahan semula jadi yang kuat seperti ekstrak kunyit hitam, ekstrak buah sea buckthorn, ekstrak lada hitam dan ekstrak kurma, dan campuran khas kromium, buah amla dan shilajit, serta dipertingkatkan dengan Univif by Quantis Technology yang mampu meningkatkan keberkesanan keseluruhan produk. Univif Bio4Care mengandungi campuran bahan semula jadi yang kuat, setiap satu dengan manfaatnya tersendiri untuk menyokong kesihatan dan kesejahteraan anda. Yang pertama adalah tenaga Univif yang dibangunkan dengan teknologi Quantis adalah komponen inovatif dengan 100,000 teknologi frekuensi yang berbeza. Teknologi ini membantu sel-sel kembali ke keadaan optimum mereka melawan tekanan oksidatif. Univif by Quantis Technology menawarkan pelbagai manfaat. Membantu mempertingkatkan kesihatan sel. Meningkatkan tahap tenaga badan secara semula jadi. Membantu memastikan kestabilan atom hidrogen dan menggalakkan fungsi selular yang optimum dan kecergasan keseluruhan. 2. Kunyit hitam. Univif Bio4Care mengandungi ekstrak kunyit hitam yang dikenali kerana kandungan kurkumin yang tinggi dan sebatian unik yang meningkatkan manfaat kesihatannya. Membantu mengekalkan paras gula pada tahap normal. Menggalakkan pengaliran darah yang sihat. Membantu dalam proses mengawal berat badan. 3. Ekstrak sea buckthorn. Bio4Care mengandungi ekstrak buah sea buckthorn yang terkenal kerana nilai ORAC yang tinggi dan kaya dengan sebatian bioaktif. Termasuk vitamin, mineral dan asid lemak penting yang memberikan pelbagai manfaat. Kelebihan ini termasuk membantu dalam melambatkan proses penuaan, anti-penuaan. Membantu untuk mempertingkatkan sistem pertahanan semula jadi badan. Melindungi sel-sel daripada kesan-kesan tekanan oksidatif dan radikal bebas dengan cara semula jadi. Memulihkan kulit yang mengalami penuaan akibat sinaran dengan meredakan tekanan oksidatif dan keradangan pada semua lapisan kulit. Membantu menurunkan trigliserida, LDL, tahap gula dalam darah dan meningkatkan HDL. Membantu dalam proses memperbaiki saluran darah dan menggalakkan pengaliran darah yang sihat untuk menyokong manfaat kesihatan kardiovaskular yang lebih menyeluruh. 4. Lada hitam. Dalam Bio4Care, lada hitam dipilih sebagai salah satu bahan kerana manfaatnya yang baik. Lada hitam meningkatkan daya penyerapan nutrien dalam tubuh badan. Bahan ini meningkatkan penyerapan nutrien penting sekurang-kurangnya sebanyak 30%, memastikan tubuh anda mendapat manfaat maksimum daripada setiap ramuan. Membantu mempertingkatkan proses metabolisme. Membantu dalam proses pengurusan kesakitan dan meningkatkan daya ketahanan. Membantu mempertingkatkan prestasi fizikal dan mental. Dan membantu mempertingkatkan sistem penghadaman dan pencernaan. 5. Ekstrak kurma. Bio4Care tidak hanya menyediakan yang asas, ia juga mengandungi ekstrak kurma untuk manfaat tambahan. Diperolehi melalui pemprosesan dan ekstrak ini mengandungi sebatian bioaktif yang kaya dengan antioksidan, vitamin dan mineral. Bahan ini membawa banyak manfaat, termasuk menggalakkan proses pencernaan yang sihat.
mempertingkatkan kesihatan kulit. Kaya dengan vitamin dan mineral yang sesuai untuk kesejahteraan keseluruhan. Dan ia juga merupakan bahan yang kaya dengan antioksidan semula jadi. 6. Campuran khas Chromium propionic, buah amla, dan shilajit. Bio4Care mempunyai campuran unik dengan gabungan eksklusif campuran khas Chromium propionic, buah amla, dan shilajit. Propionic acid yang lebih efektif dicampurkan dengan Chromium 3 serta bahan-bahan semula jadi, seperti buah amla dan shilajit. Komponen-komponen ini berfungsi untuk menawarkan manfaat kesihatan yang lebih ketara. Membantu mengekalkan paras gula pada tahap normal dan memastikan penyerapan glukosa ke dalam sel pada paras yang normal. Membantu dalam proses memperbaiki saluran darah dan menggalakkan pengaliran darah yang sihat. Berperanan penting dalam proses metabolisme karbohidrat, lemak, dan protein dengan kemampuannya meningkatkan kadar insulin dan mengekalkan tahap kolesterol yang sihat. Mari kita lihat keseluruhan manfaat Bio4Care, makanan tambahan yang menawarkan pelbagai kelebihan untuk kesejahteraan anda. 1. Kencing manis. Bio4Care membantu mengekalkan tahap gula dalam darah yang stabil, meningkatkan respons badan terhadap insulin dan membantu mengurangkan risiko masalah kesihatan berkaitan dengan penyakit kencing manis seperti masalah saraf dan masalah penglihatan. 2. Tekanan darah tinggi. Untuk mereka yang menghadapi tekanan darah tinggi, Bio4Care membantu mengekalkan paras tekanan darah yang normal. Ia menyokong kesihatan arteri dan urat anda serta boleh membantu mengurangkan tekanan, faktor yang menyumbang kepada tekanan darah tinggi. 3. Masalah buah pinggang. Dalam hal kesihatan buah pinggang, Bio4Care menyokong fungsi buah pinggang dalam membantu mempertingkatkan proses pembersihan sisa dari darah. Ia juga membantu mengekalkan keseimbangan bahan kimia dalam badan yang penting untuk kesihatan buah pinggang. 4. Masalah jantung. Bio4Care memainkan peranan penting dalam menyokong kesihatan kardiovaskular secara keseluruhan. Ia membantu menguruskan tahap kolesterol yang sihat dan membantu meningkatkan peredaran darah, mengurangkan risiko pembekuan darah dan stroke. Dengan pelbagai manfaatnya, Bio4Care menawarkan pendekatan holistik untuk mempromosikan kesejahteraan anda. Bio4Care menonjol kerana ciri-ciri uniknya, membezakannya daripada makanan tambahan yang lain. 1. Campuran eksklusif bahan semula jadi. Salah satu perbezaan utama Bio4Care adalah campuran eksklusif bahan-bahan semula jadinya. Formula yang direka dengan teliti ini menggabungkan kekuatan alam untuk menyokong kesihatan dan kesejahteraan anda. 2. Penyelidikan saintifik menyokong setiap komponen. Setiap ramuan yang dirumuskan adalah dipilih berdasarkan rujukan kepada penyelidikan saintifik. Ini bermakna bahan-bahan tersebut bukan sahaja semula jadi, tetapi juga mempunyai bukti saintifik yang menunjukkan keberkesanannya dalam meningkatkan kesihatan. 3. Kelestarian, sumber beretika, mesra alam. Sumber ramuan yang dipilih adalah dengan cara yang beretika dan mesra alam. Bahan-bahan tersebut diperoleh dengan cara yang beretika dan mesra alam, selaras dengan amalan yang bertanggungjawab dan mampan. 4. Penggunaan, sesuai untuk rutin harian. Menambah Bio4Care dalam rutin harian anda adalah sangat mudah. Reka bentuknya yang mudah digunakan dan dos yang ringkas menjadikannya pilihan yang praktikal untuk mereka yang mahu meningkatkan kesihatan tanpa kesulitan. Uniwave Bio4Care, alami manfaat dan mempertingkatkan kesihatan secara keseluruhan dengan minuman botanikal bagi menjaga kesihatan jantung, mengawal tahap glukosa dan menggalakkan pengaliran darah yang sihat.